Video sila lah. Video sila. Oh, panggil lagi nombor dengli. Mana kau? Di mana panggil tu? Lewat ni tu ni. Beri terus. Zada, dasa video tu ada angin itu. Zada, mana yang aku review kalam sini? Mungkin saya sekarang nak terus. Kita pernah. Later, singer ni pernah kuri graf rawa. Meni awa skuai dia. Hush, wni terjah bandang. Bibu, bibu skuai bibu. Seni kuas seni kuwa. Skla perlet ni ayu. Tosh. Orang mini balas singer. Ayong nang kelu deh sani. Later singer. Ada surja kasundong. One, two, three, go! Asya, ha baza bai lagi per, nai, sindut tujuh bai macam siapa? Ha baza bai, nai bebas sekian bau la, lama lagi nol biar macam siapa? Bayang ah, si, saya peman hutara bisu rancu. Ye, Chris lah ini singer, nai jana irilah hai. Location chance. Hei, aw. Jadi lebih kelas asy. Ayo. Ayo, ready? Ready. Kamera. Naik dulu ke per. Angkat drone dulu sekian. Naik je per. Vulai dem zoom sana. Next time, kau cuci bannya, bawa bawa tui ni bawa le. Neng kau itu lumba nak langkah naik ah. Neng mah beri mungkin pegroy kalam jala. Oh, sanam. Dede bolong. Kila jawab ni, siapa ni? Tu mesti pelan. Kau cuci jadi, ni bawa nak lalu. Lada kan? Ibet siapa yang cek sendu? Kau cuci jadi endang. Anggur yang sih, anggur nampak anggur. Anggur.
Last to know, you couldn't be away. Last, Maribun, I'm from Jimuna. Do Sasala, Leonie. Simple Java on a little part lagas, Jenny Hanan Landang Zikuno. Nantaman and Carblana, the little part, Bidio Ho, Bwisaguni Album, Munse, Asa Queen, Munu Channel, who can a jagged little part, producer of Bassiana, than in Tamana Zablancar, Oblana even have a delicate part, Kusum Laban and Tamana making me to Kudekai, Essence Jinim Dua. Share come out the little part.